Ayo rakyat Johor, kita datang beramai-ramai ke dataran UTM Skudai untuk PMR Zon Selatan. Itulah yang kita berikan gambaran kepada anda apa yang berlaku ketika ini. Orang dah mula datang, Sofi. Ya, kita nak catakan penerimaan kunjungan daripada pengunjung-pengunjung yang hadir. Cukup meriah pada hari ini. Ya, jadi anda jangan lepaskan peluang untuk adakan diri anda bersama dengan keluarga. Jadi kalau kita tengok tadi, mula dah ramai yang telah pun menjejakkan kaki ke sini. Jadi inilah peluangnya sebab kita akan berlangsung pelbagai aktiviti menarik, dan juga pada malam ini akan berlangsungnya konsert. Betul. Di pentas utama ini pada jam 8.30 malam. Ya, pada pagi ini, Sofi, kita akan bincangkan pula bagaimana PMR ini kita bawakan kepada rakyat, untuk rakyat sebenarnya. Yeah. Kerana kita nak beritahu kepada anda, ini bukan inisiatif Kerajaan Madani untuk kita menyantuni masyarakat setempat. Jadi pagi ini kita bersama dengan Tuan Muhammad Khalid Muhammad Latif, pengarah eksekutif unit pantau Madani Kementerian Kewangan. Assalamualaikum, Tuan Khalid. Sihat, eh? Assalamualaikum, Irfan, Sofi. Thank you for having me. Terima kasih sebab sudah hadir juga. Okey, kita nak ketahui dulu sebelum kita teruskan perbincangan, kan. Unit pantau Madani, jarang-jarang kita dengar. Mungkin Tuan boleh kongsikan. Thank you. Unit pantau Madani, firstly thank you for the question again. Thank you for inviting me. Unit pantau Madani ini telah ditubuhkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dan kini di bawah keselian dan kepimpinan Menteri Kewangan Kedua, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan. Dan objektif utama unit ini ialah untuk memastikan bahawa inisiatif-inisiatif utama kerajaan, terutamanya inisiatif-inisiatif di bawah belanjawan, dilaksanakan dengan baik. Dan objektif kita ialah bukan saja untuk memastikan dilaksanakan, tapi also not only activity based tapi outcome based, that dia continue to deliver the right result, continue to create the right outcome. Whether inisiatif-inisiatif ni is actually creating the right jobs, right? Is actually memperkasakan PMKS kembali kepada kerangka strategi ekonomi Madani, whether is delivering. So PM dengan YBMK2 establish this unit so that make sure that whatever government announce, kan, especially with regards to the initiative dalam belanjawan ni dapat dilaksanakan, the outcome is measured, and we also provide, you know, a periodic report to the cabinet so that Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan semua menteri-menteri kabinet dapat meneliti pencapaian inisiatif-inisiatif ini and how is it affecting the economy to move forward. Itu dia yang dimaksudkan dengan unit pantau Madani itu sendiri, ya, supaya kita semua faham rupanya ada tugas-tugas khas dan tertentu. Macam kita jugalah kalau kita bekerja akan ada supervisor. Macam itulah unit pantau Madani. Maksudnya ada unit gambaran, pantau gambaran kepada anda untuk mudah faham. Betul. Jadi kita nak juga memahami untuk kali ini bagi zon selatan, terbawakannya itu ekonomi Madani. Apa yang dimaksudkan dengan ekonomi Madani, Tuan? Terima kasih, Sofi. Maybe I terangkan sikit konsep ekonomi Madani ini. So, ekonomi Madani ini telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 27 Julai tahun 2023. And objektif kerangka strategik ekonomi Madani ini di bawah this tagline, memperkasakan rakyat. Right? This kerangka strategik ekonomi Madani ini, the main objective is exactly what the tagline says, untuk memperkasakan rakyat. Kerangka strategik ekonomi Madani ini ada dua objektif utama. To keep it simple, kan, ada dua objektif utama. One of it is actually untuk menstruktur semula ekonomi. Dan keduanya ialah untuk meningkatkan kualiti hidup rakyat. Why do we need the kerangka strategik ekonomi yang baru? Supaya memberi satu pendekatan ekonomi yang baru. Pada tahun lepas, bila YB Prime Minister launch this, the country menghadapi berbagai masalah-masalah ekonomi yang perlu ditangani dengan secepat mungkin. So oleh itu kerajaan memerlukan satu pendekatan ekonomi yang baru, satu naratif ekonomi yang baru. Oleh itu Perdana Menteri telah launch this kerangka strategik ekonomi Madani, right? And kalau kita tengok kerangka strategik ekonomi Madani ini, dia ada tiga teras utama. Right? Very clear, tiga teras utama. The first teras is menaikkan ceiling, right? And menaikkan ceiling ni is all about memperkembangkan ekonomi negara, atau in a different word, memperkayakan khazanah negara. How do we move this country forward? How do we grow our economy? That's all under the whole theme of menaikkan ceiling, right? And the question is that how do we do it? Bagaimana kita boleh memperkembangkan ekonomi negara ini? Then the answer is quite simple. First, kita kena menstrukturkan semula ekonomi kita.
right? And dalam kerangka strategi ekonomi madani is quite clear. Ada sub teras dia, mm-hmm, bagaimana kita nak menstrukturkan semula ekonomi kita. Dan banyak, kalau later kita cerita pasal pencapaian pun, kita akan tengok dah banyak pencapaian-pencapaian penstrukturan semula ekonomi ini telah berjaya dilaksanakan, right? So that's menaikkan ceiling. Jadi it's all about how do we grow our economy, bagaimana kita dapat memperkembangkan ekonomi kita, mm-hmm, dan bagaimana kita dapat menstruktur semula ekonomi kita supaya kita boleh terus mengembang and therefore kekayaan ekonomi boleh juga terus mengembang. Yeah. Yang keduanya ialah menaikkan lantai. Lantai. Menaikkan lantai. Tadi ceiling, lantai pula. Tadi ceiling, lantai pula. So, if you think about a house, so you have menaikkan ceiling and menaikkan lantai. Menaikkan lantai ni actually is very, very important. This is actually the closest to the heart of the kerajaan, the Prime Minister and all the Cabinet Ministers, is to make sure that dia balik kepada tim kerangka strategi ekonomi madani, which is memperkasakan rakyat. And menaikkan lantai ni is really all about that, untuk memastikan manfaat yang berkualiti dan saksama. Yeah. Right? Dapat diadakan untuk semua rakyat. Right? And when we talk about menaikkan darjat kualiti hidup rakyat ni, it goes back to economy, the framework again. Right? Because dengan ekonomi yang berkembang, maka rakyat akan dapat menikmati pekerjaan yang lebih baik, kualiti hidup yang lebih baik, and kita pun boleh create more imbuhan ekonomi. Imbuhan ekonomi. And kalau kita boleh create more imbuhan ekonomi, maka imbuhan ekonomi itu boleh dikongsi bersama semua rakyat. Yeah. So objektif kita memperkembangkan ekonomi, at the end of the day, dia kembali kepada menaikkan lantai supaya kita boleh berkongsi imbuhan ekonomi ini dengan semua rakyat. Yeah. Dan kualiti hidup rakyat dapat ditingkatkan, darjat hidup rakyat dapat ditingkatkan, peluang pekerjaan baru, and bertambah. Not only peluang pekerjaan, tapi peluang pekerjaan berkualiti tinggi, berpendapatan tinggi dapat diwujudkan, and oleh itu kita dapat memperkasakan rakyat kembali kepada tujuan utama strategik ekonomi madani. So, and that's number dua, lantai kan. Number tiga ni, again, this is something you always hear daripada Prime Minister himself, iaitu tata kelola yang baik serta reformasi sektor awam. Right? Very, very important. Why? Because ini bertujuan actually untuk mengutamakan aspek ketulusan dalam sektor awam. Right? Aspek ketulusan, aspek kecekapan, and very importantly, aspek accountability. Accountability. Right? Yeah. Mengadakan satu kerajaan, mengadakan satu sektor awam yang accountable untuk memastikan pencapaian ataupun ketulusan, kecekapan dalam sektor awam akan membolehkan kerangka strategik ekonomi ini ataupun inisiatif-inisiatif di bawah kerangka strategik ekonomi ini dapat dilaksanakan, dapat dilaksanakan dengan cepat dan dapat memberi results or outcome kepada rakyat. So, reformasi sektor awam ini sangat penting. Tata kelola ini pula is all about memastikan bahawa we have right governance. Right governance. Right governance is so very important. And right governance ni, of course, termasuklah memerangi gejala rasuah. Right, that's very important. Betul? And recently pun, kerajaan telah launch strategi nasional memerangi rasuah. And so, rasuah ni, as we know lah, it can be a bit of a cancer kalau kita tak terangkan. So, it's very, very important that kita memerangi gejala rasuah ni. And objektif utama is untuk mengurangkan ketirisan dalam kerajaan, so that we create the right foundation that we can, the country can grow upon. Betul. Right? And so if we look at that, the whole strategi ataupun kerangka strategi ekonomi madani ini, you ada menaikkan ceiling lantai, ekonomi, menaikkan lantai, iaitu memperkasakan rakyat so that imbuhan ekonomi dapat dikongsi bersama rakyat. Dan ketiganya ialah tata kelola yang baik dan sektor awam. How do we reform the sektor awam? Right? Right. So that's the three things. Secara keseluruhannya, if I look at that, how do I conclude this? Right? Okay. Secara keseluruhannya, kerangka ekonomi madani ini bertujuan untuk memperkembangkan dan membina satu Malaysia yang makmur, yang progresif, tapi most importantly, satu negara yang inklusif. Inklusif. Ekonomi yang inklusif. Tidak mengenepikan mana-mana pihak. Tidak mengenepikan mana-mana pihak. We bring everyone along dalam perkembangan ekonomi kita. Okay, baik. Dan setahun sudah dilancarkan ekonomi madani. Mungkin tuan boleh kongsikan di antara pencapaian-pencapaian ekonomi madani. Okay. Yeah.
So bila kita cerita pasal pencapaian ekonomi ni, maybe kita bercerita tentang fakta sikit. Okay. Right? So let me refer to some data that is undeniable, mm-hmm. right? Because you know, at the end of the day, what is the outcome, right? What yeah. outcome? So kalau kita tengok outcome economy on data, contohnya kalau kita ambil the first one, pertumbuhan KDNK, mm-hmm. right? Because no one can debate, right? The numbers. Betul. Reduce, right? That's a fact, kan? That's a fact, right? Mm-hmm. Pertumbuhan KDNK. Yeah. Kalau kita tengok pertumbuhan KDNK, alhamdulillah, pertumbuhan KDNK kita semakin ketara. And kalau kita tengok anggaran KDNK Malaysia yang kita buat pada awal tahun lebih kurang oleh Bank Negara lebih kurang 4-5%. Tapi the first quarter kita berjaya mencapai 4.2%. Yeah. Uh-huh. Tapi the second quarter ni, alhamdulillah, unjuran awal menunjukkan bahawa kita akan mencapai lebih kurang 5.8% KDNK dibandingkan dengan 2.8% pada suku sama tahun lepas. Okey. Yeah. So kita boleh tengok peningkatan yang ketara, right? Betul. Dalam KDNK kita. Itu unjuran awal, tapi insyaAllah actually hari ini Dawson akan membuat pengumuman. Oh, okay. Pada betul. Pada wow. Yeah. Uh-huh. Pada actual figure, right? So fingers crossed, insyaAllah it will be there. Tapi bila kita tengok indikator ekonomi, how healthy the economy is, I rasa we are quite confident lah. InsyaAllah dia akan lebih kurang around 5.5%. So that's KDNK. Then kita tengok indeks-indeks lain. Contohnya IPI, Indeks Pengeluaran Per Indeks Band, right? Yang ini pun meningkat 3.9% tahun ke tahun pada Jun 2024. Right? So the index pengeluaran industri ini pun is actually increasing. The third one, and this one banyak debate, right? Which is nilai mata wang kita. Mm-hmm. Yeah. Nilai mata wang. So nilai mata wang dia kata okay, semakin menurun, tapi alhamdulillah ringgit sekarang semakin kukuh dan kini berada pada paras tertinggi dalam masa 16 bulan. Mm. So roughly about 4.42, 4.43, 4.44 lebih kurang dalam that range, tapi kini berada dalam paras tertinggi dalam masa 16 months or so. Ya. Yeah. Right? So, maaf saya mengganggu. Saya teorinya kalau ada berlaku masalah mata wang di Amerika Syarikat, adakah mata wang kita akan terganggu? Yes. Sebab bila you tengok the interest rates in the US was quite high. Mm-hmm. Oleh itu banyak capital flow akan pergi kepada interest rate yang tinggi, okay, iaitu US. And so of course akan mengganggu bukan mata wang Malaysia tapi semua mata wang lain, because the capital flow comes out daripada negara-negara di rantau Asia Tenggara dan flow into the US. Baik. Right? So itu telah menyebabkan also our ringgit was depreciated. Okay. Tapi sekarang ni kalau kita tengok is capital flowing back into the country? Of course one place is bursa. Yeah. Uh-huh. Bursa. Right. So kalau kita tengok is our stock market healthy, then yes, because kalau kita tengok stock market kita, alhamdulillah stock market kita telah mencapai mata menembusi 1600 mata. Dan ini adalah antara paras tertinggi yang kita kecapi dalam masa sejak kita launch kerangka strategik ekonomi mandiri ini. Yeah. Dan market capitalization untuk stock market pun telah mencecah 2 trilion. Yeah. And 2 trilion ni, bila kita tengok 2 trilion ni, ini adalah paras tertinggi dalam sejarah. Yeah. Pasaran saham Malaysia. Baik. Modal capital 2 trillion yang kita capai on 7th of May pada tahun ini. So keyakinan pelabur pada Malaysia ni makin meningkat. Semakin meningkat. And why? Betul. Makin meningkat sebab pelabur asli ni memiliki dasar-dasar kerajaan. Yeah. First of all, a nation that is stable. Satu kerajaan yang kukuh, right? Dengan dasar-dasar ekonomi yang padu, yang strong economic policies, right? Okay. And so keyakinan pelabur meningkat, and therefore you can see the stock market is quite healthy, alhamdulillah. And then the other indicator which is very important ialah, and very rakyat related, right, is medium upah bulanan. Yeah. Right, the average untuk the formal sector. Uh-huh. Yang ini pun meningkat 9.4%. Baik. Yeah. So the medium naik daripada RM2,600 kepada RM2,844 tahun ke tahun pada March 2020. Yeah. Ada peningkatan. Ada peningkatan. Baik. Peningkatan yang dapat kita saksikan dan kita rasai. Ya. Yeah. Itu dia. Terima kasih atas penjelasan tersebut. Kita ucapkan kepada Tuan Muhammad Khalid Muhammad Latif, selaku pengarah eksekutif Ini Pantau Madani, Kementerian Kewangan.
dan juga difahamkan juga hari ini akan berlangsungnya juga Pocket Talk MOF ya. Mm-hmm. Yeah. Ha, jadi anda perlu untuk hadirkan diri di kesempatan yang ada. Yeah, terima kasih sekali lagi tuan. Terima kasih banyak. Thank you for having me. Yeah. Please come all to our booth kat Ekonomi Madani. Okay. Kita nak mendekatkan inisiatif-inisiatif kerajaan ini dengan rakyat. Yeah, semestinya tujuan utama Ekonomi Madani adalah untuk memperkasa rakyat. Yeah. Terima kasih Sally, Tuan Khalid untuk bersama kami pagi ini.